Filipino. 75. English. 98. Mathematics. 74. Science. 75. One. 88. 88. 89. 95. 95. 92. 91. 88. 86. 86. 91. 89. 88. 94. 94. 94. 93. Past. 93. Promoted. 88. 94. 94. 94. 93. Passed. 88. 90. 97. 98. 93. Passed. 15. Christian vlogs. 15. 7. 10203015 16. 75. 98. 74. 75. 89. 91. 0. 89. 88. 85. 84. 87. 98. 95. 98. 98. 95. 98.